Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak kongsikan satu lagi resepi iaitu kek pandan kukus yang kita kukus dalam acuan yang kecil-kecil comel dan disalut dengan topping daripada cream cheese. Untuk atasnya kita taburkan dengan parutan cheese. Saya menggunakan cheddar cheese. Kita hiaskan sedikit di atas kek dengan hirisan daun pandan yang kita potong kecil-kecil untuk menampakkan lebih menarik. Kek ni sangat lembut dan gebu. Lapisan cream cheese menjadikan kek kita rasa lebih berlemak. Untuk membuat kek ini, sediakan satu mangkuk dan masukkan 3 biji telur, setengah cawan gula kester, 1 sudu besar overlock, 1 sudu kecil esens vanila, 1 sudu kecil perisa pandan. Pukul adunan menggunakan pengisar. Pukul sehingga adunan menjadi kembang. Bila adunan bertukar menjadi kebu dan ringan, matikan mesin. Masukkan 1 sudu kecil berwarna hijau. Kacau sebati. Masukkan 1/4 cawan susu segar. Kita kacau lagi sekejap supaya adunan bergaul rata. Sediakan penyaring untuk kita mengayak tepung. 1 cawan tepung gandum. Masukkan sekali 1 sudu kecil baking powder. Ayak tepung gandum. Tujuan kita ayak supaya hasilnya tepung kita menjadi lebih halus dan tidak berketul. Bila semua gandum sudah kita ayak, kacau adunan menggunakan mixer. Kacau sehingga semua bahan tercampur rata. Matikan mesin pengisar. Menggunakan spatula, bersihkan tepung yang melekat pada bahagian tepi-tepi mangkuk supaya tepung dapat tercampur rata. Kacau adunan sehingga semua tercampur rata. Bila semua adunan sudah tercampur rata, matikan mesin pengisar. Dan akhir sekali, kita masukkan 1/4 cawan minyak masak atau minyak jagung. Tidak perlu menggunakan mesin, cukup sekadar menggunakan spatula. Kita gaul rata semua adunan. Susun acuan ke dalam bekas pengukus. Jika menggunakan acuan plastik, sapu minyak terlebih dahulu pada acuan supaya nanti senang untuk kita keluarkan kuih dan kuih tidak melekat. Masukkan adunan ke dalam acuan. Lebih senang jika kita menggunakan piping bag. Masukkan terus ke dalam acuan. Bila semua acuan sudah terisi, bolehlah kita kukus. Air kukusan sudah saya sediakan terlebih dahulu. Kukus selama 15 ke 20 minit guna api sederhana. Untuk membuat topping, saya menggunakan 125 gram cream cheese yang diletakkan pada suhu bilik ya. Masukkan cream cheese ke dalam mangkuk. Masukkan juga 3 sudu besar susu pekat manis, 3 sudu besar fresh milk, 1/4 cawan dairy whipping cream,
Kacau adunan sehinggalah sebati. Apabila adunan sudah bertukar warna dan menjadi kebu, bolehlah kita matikan mesin pengisar. Saya menggunakan piping bag untuk masukkan krim. Lebih mudah untuk masukkan krim, kita masukkan piping bag ke dalam gelas. Kemudian bolehlah kita isi dengan krim. Krim hendaklah sedikit cair. Jika krim pekat, bolehlah kita tambahkan dengan sedikit fresh milk untuk mencairkan krim. Bila krim sedikit cair, barulah akan terhasil kesan lelehan pada bahagian tepi kek. Letakkan topping pada kek sehingga habis. Kemudian pada bahagian atas topping, kita akan taburkan dengan sedikit parutan cheese. Siaplah kek pandan mini cheese meleleh kita. Selamat mencuba semua. Jumpa lagi. Bye.